Salam kau sekunjar. Ingin mata rumur mui. Nyap lagu salam kau sekundara. Masa ini apa yang mana apa? Alhamdulillah apa yang mana le? Atau ini bawa ibu bawa bawa. Di otak jalan lantai ni sekolah. Ada rumah jo. Biasa biasa ku icer ku nyam ketua. Ada icer ku ke utara kat kau yang hati itu. Ada teh itu na icer ku ya resepi kini dekawa. Tuh jalan video re continue teh na. Jalan korang halalai na. Ni tak sunu minjul na. Sunum lalu ini ani tu tu tes paten buka. Mana? Pengen juga katin tu buka kan? Tu pengen buka. Pengen jual senan itu ada rasun gula katin tu apa, untuk apa? Ini kita panas ni. Ada rasun senan itu lo lagi nari itu apa? Gotai jere gotai dunia, arberan mesti jual katin tu apa? Ini tu lo untuk apa? Masalah isi nana ni kalau bila tu barang kita tinggal lah ni kalau nanti apa? Bukan komponen jaga, bila tu lawan barang isi nana. Baca apa yang saya. Bila ti sini nana ni tak boleh sahaja ni buka apa, buka ronis tu kan? Bila seperti ini saja. Apa? Itu tu kongkara dah ini yang ni lah. Ada daging ni tu kan ini kerumyo, ada. एक मिनट हुई ना आज तो वो हो रही है क्या? अरे तो हम इतना हम इतना ना इधर ना आर ना दो मिनट तो काम हुआ belum ketik ya ini apa? Bakar apa sahaja belum jarak apa? Kalau harus ini untuk eh, cuci semua. Tahan halau kok ini tuh belum jarak apa? Kosanya apa? Harus banyak cok kau ni tuan, cok kau nak tuan. Ayo jangan kau tahu. Terasa ke anda? Nanti dah endulat saya, arni tak boleh ada ingat nak telefon ha? Rasanya jadi telefon menyambut dan sendok telefon. Rasanya jadi orang menyambut telefon ha? Nanti dah ada ingat telefon.
ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ।